Oke, assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjuk ajar sikit problem yang selalu sangat customer hadapi untuk CPU Dell, HP, multiplex jenis macam ni. Apa-apa CPU sekalipun lah, bila dia on tiba-tiba no display, bunyi buzzer tit kali 4 kali. Semua tu ada maksud tu, bunyi buzzer tu berapa beep je. Tapi sekurang-kurangnya kita buat troubleshoot dulu untuk tindakan awal. Okay, kita bukakan cover ni, kita locatekan kedudukan RAM. Ni RAM dia, cabutkan RAM. Kalau ada satu, kalau ada dua, kalau ada 4, macam ni ada 4 slot, cabut 4 tu. Untuk komputer ni sama problem dia, on, no display, itu ada bunyi beeping. Cabutkan RAM. Okay. Ambil burus, kita buruskan slot tu, nampak? Okay. Sekejap ya. Okay, kita ubah kedudukan dia. Kita ambil burus yang bersih, cucikan slot-slot semua ni, buruskan dia. Sampai puas hati. Okey, nampak abuk-abuk tempat lain tu, sakulah sekali kan, rajin. Okey, kalau boleh, kalau kat rumah macam saya akan guna ni contact cleaner ni, alcohol base. Memang bagus untuk cuci board, dan dia akan short, dia akan meruap selepas tu. Sembur lah supaya slot tu bersih daripada habuk. Sebab apa ni, slot tu dia ada contact, dia ada connection tau dalam tu. Nampak lah, besi-besi tu lah yang akan touch RAM, bahagian kaki RAM ni. Okay. Seterusnya cuci RAM pula. Lada ni senang, spray je. Kalau kita rap dengan pemadam pun boleh juga, tapi yang kalau pakai chemical ni lagi lagi terjamin lah kalau RAM ni okey lah. Okey, kita masuk kembali. Pastikan ketat. Pastikan juga kaki slot ni, kaki RAM masuk ke kaki slot yang betul ya. Sebab dia ada takuk di situ. Ya, nampak. Okey.
Oke, selesai. Seperti ya tadi. Oke, tunggu di kerja. Ini tuh soket, soket. Keyboard. Oke, tunggu keringnya. Lambat. Lambat ambil. Oke, ambil blower pun. Oke, mudah settle. Semplak. Oke, kita dah tak boleh lah beeping tu. Ini tanda baik ni. Oke, kita cuba on. Oke, yeah, alhamdulillah. Oke lah ni. Oke, asli sampai situ saja perkongsian hari ini. Ini cuma salah satu cara lah untuk troubleshoot, untuk atasi masalah CPU yang tiba-tiba dia beeping, tak boleh nak start. Cuba dulu cuci RAM, cuci slot RAM. Kalau semua dah buat tak boleh juga, jadi mungkin masalah pada RAM ataupun motherboard ataupun power supply. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.